Making the magic. Remember the king? Okay. Yeah, something like that. And
Oh my god. Bagi anak-anak ni. Oh dia macam melawan tu. Yeah. Okay. You know? All the cars are still there, right? Yeah. Still there. Okay. Well, hey, Mambang, I'll be king of heart. Show your kita terror animal. Eh? Ooh! Jadi, apa dia tunjukkan kuasanya? King lah. King of heart. Buang ni boleh. Baik tak Dato' dan tadi. Aku jadi. Ini Dewi kemungkinan datang nak belajar pun. Dalam pengalaman penting-penting ni. The famous Pak Balam. Agak-agak sama nak kick punya. Oh no way. No, I'm not going. Sampai tak jauh ajak. Alright. Thank you. Lagi yang clever. Dia clever. Okey lah, one more yang. Ni dia pula yang nak try. Hai girl. Hello. Hai mambang mana lah kau? Ha, tu dia. Okay. Yang nak tengok ni, it's not kids star. Walaupun nampak macam kids star, but it's not, it's very professional. Itu ni, jari Michael Jackson pun asyik simpan bawah. Michael Jackson, simpan lah. Orang dalam jari tu, FBI semua tu. Oh, belum dah dia. Amin, amin, amin. Okay. Jadi, cincin Doraemon tu. Doraemon bagi. Okay. Ini punya acuai dia. Punya bowl dia. Duit akan keluar nanti pun. Saiz macam tu. Satu minit. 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 Satu okay, let's change border to the corner tree. So, kau datang ke Langkung Semarang. Terima kasih kerana berbual negara Malaysia. Yes, doing ni yang kita saya. Ni kalau ada pindah ni, I got one magic for them. Hilang ni, dia cuba timbul kat telinga ni. Timbul kat rambut semua. Dia macam ni, dia back to band negara. Okay, Mr. Kesha, this is Pak Malo reporting, sending back your front end, Kerry. Buka lang kau punya gutter tu. Still there. Lambat mesejnya. Ini hotline tak jalan ke? Kau tengok ni keren aku. Okay. Seluruh nama pun cepat balik. Macam-macam. Macam-macam.
Dah terlebih dah tu. Okay, banyak dah tu. Bayar bil pula lah. Dan duit tu pula saya hilang kan. Ambil. Thank you.